Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini cikgu nak tunjukkan praktiskan diri 6.2B. Soalan 1, berdasarkan darjah di sebelah, ketentukan rantau yang memuaskan sistem ketaksamaan berikut. Jadi sistem-sistem ketaksamaan tersebut cikgu dah salin di sini. Okey, jadi soalan A, soalan B, soalan C dan soalan D. Dan kawasan-kawasan ini kita yang diberikan A, kawasan A, kawasan B, kawasan C dan kawasan D. Jadi manakah yang kawasan yang memenuhi syarat untuk Y lebih besar pada 2X dan Y lebih kecil pada 6. Jadi apa kita akan buat di sini ialah kita akan menggunakan teknik melukis segi 4 di sebelah garisan. Okay, jadi garisan pertama ataupun segi 4 pertama yang cikgu akan lukis ialah yang selari dengan garisan Y sama dengan 4. Cikgu akan lukis satu segi 4 sebelah sana dan satu lagi segi 4 di sebelah sini. Okay. Jadi kalau kamu tengok di sini, segi 4 ini adalah segi 4 yang berada di atas daripada segi 4 yang di sini. Okay. Jadi bermaksudnya kawasan A dan D adalah memenuhi syarat Y lebih besar daripada 2X dan kawasan B dan C memenuhi syarat untuk Y lebih kecil daripada 2X. Tapi dia mestilah lebih besar atau sama dengan kerana garisan ini dilukis dengan secara garis lurus. Jadi kita tandakan untuk kawasan yang Y lebih besar pada 2X adalah dipenuhi oleh A dan D. A dan D dan Y lebih kecil sama dengan 2X adalah dipenuhi oleh B, C. Jadi di kedua-dua ni B, C. Jadi kawasan satu yang dipenuhi oleh kedua-dua syarat akan ditentukan oleh persilangan di antara jawapan kedua-dua ketaksamaan ini. Mari tengok pula dengan Y lebih kecil atau sama dengan 6. Jadi kita lukis satu segi 4 untuk pada garisan Y sama dengan 6. Jadi Y sama dengan 6 ialah garisan ini. Kita lukis satu segi 4 di atas garisan, satu segi 4 di bawah garisan. Jadi untuk A dan B adalah memenuhi syarat Y lebih besar daripada 6 dan C dan D memenuhi syarat Y lebih kecil dari 6. Jadi Y lebih besar daripada 6, lebih besar daripada 6 dipenuhi oleh A dan B. Kalau Y lebih kecil daripada 6 ialah C dan D. Y lebih kecil daripada 6 adalah C dan D. Dan Y lebih besar pada 6 adalah E dan B. Jadi kalau kamu tengok sini, syarat pertama untuk soalan A dipenuhi oleh A dan D. Syarat kedua dipenuhi oleh C dan D. Jadi jawapan ataupun kawasan yang memenuhi kedua-dua syarat tersebut adalah kawasan D. Di sini AD dan AB jadi memenuhi syarat kawasan A. Dan di sini ialah BC dan CD bermaksud kawasan C adalah memenuhi syarat Y lebih kecil daripada 2X dan Y lebih kecil daripada 6. Dan seterusnya soalan D, Y lebih kecil pada 2X dan Y lebih kecil pada 6. Yang pertama syaratnya dipenuhi oleh BC dan syarat kedua dipenuhi oleh AB. Jadi kedua-duanya ada B. Jadi ini bermaksud kawasan B memenuhi syarat Y lebih kecil pada 2X dan Y lebih besar daripada 6. Okey, mari kita tengok soalan nombor 2. Okey, jadi soalannya cikgu dah salin dah. Kemudian kita nak cari kawasan yang memenuhi Y lebih kecil pada 6, Y lebih kecil pada X dan X tambah Y lebih besar pada 6. Dan mungkin ada yang lebih besar, ada yang lebih kecil. Jadi kita akan buat cara yang sama seperti nombor nombor 1 tadi. Okey, jadi kita nak uji dengan contohnya, kita boleh uji yang mana-mana dulu. Jadi contohnya cikgu nak uji dengan Y sama dengan X. Cikgu akan lukis segi 4 di bahagian sebelah atas dan satu lagi di sebelah bawah. Okey, jadi yang ini adalah Y lebih besar daripada X dan ini kawasan Y lebih kecil daripada
X. Jadi kita tandakan untuk Y lebih besar pada X ialah untuk B, C, D. Untuk Y lebih besar pada X, ini untuk B, C, D. B, C, D. Ada tak lagi yang lebih besar? Okey, yang ini. Jadi B, C dan D. Dan kemudian untuk kawasan yang kita ada berapa kawasan? A, B, C, D, E. Ada 5 saja, okey? Dan kemudian untuk kawasan Y lebih kecil pada X. Lebih kecil pada X dipenuhi oleh A dan E. A dan E. Okey, kita habis satu ketaksamaan. Ketaksamaan kedua kita akan lukis untuk yang ini. X tambah Y sama dengan 6. Jadi kita tengok di sini. Okey, di situ. Right. Jadi di sini kawasan yang di mana X tambah Y lebih besar daripada 6. Yang ini X tambah Y lebih kecil daripada 6. Okey, macam mana cikgu tahu tu? Kedudukan segi empat itu. Ini duduk di atas, ini letak di bawah. Jadi untuk X tambah Y lebih besar daripada 6 dipenuhi oleh C, D dan E. Lebih besar daripada 6. Iaitu C, D dan E. Jadi C, D dan E. Dan jadi yang lebih kecil daripada 6 kalau ada itu, iaitu E dan B lah. Yang ini lebih besar daripada 6. Lebih besar daripada 6 adalah C, D dan E. C, D dan E. Dan yang ketaksamaan ketiga adalah Y sama dengan 6. Yang dia Y sama dengan 6. Jadi di sini kawasan di atas. Yang ini kawasan di bawah. Okey, jadi yang untuk Y lebih besar daripada 6 cuma dipenuhi oleh B. Ada tak Y lebih besar daripada 6? Lebih kecil, lebih kecil, jadi lebih besar cuma kawasan D sahaja. Dan untuk Y lebih kecil daripada 6 dipenuhi oleh A, B, C dan E. A, B, C dan E. Yang ini juga A, B, C dan E. A, B, C dan E. Jadi kawasan mana yang memenuhi ketiga-tiga syarat seperti yang diberikan, kita tengok yang sama. Okey, di sini ada, okey, yang sama semua ada, cuma E saja. Jadi yang dipenuhi, okey, kita ada sini tak ada A kan? Sini okey. Jadi kita potong satu-satu. Ada A tak? Sini ada A, sini ada A, tapi sini tak ada A. Salahlah. Jadi B, jadi yang tinggal yang ada E. Sini pun E, sini pun E. Jadi kawasan untuk jawapan A adalah kawasan E. Kalau kita tengok dekat B, sini B, C, D, C, D, E, A, B, C, E. Ada apa yang sama? Nampaknya ada C, semua kawasan C. D letak, ada B tak? Okey, tak ada. Jadi A tak ada di sini. Jadi kawasan yang memenuhi ketiga-tiga syarat yang diberikan pada soalan B adalah kawasan C sahaja. Seterusnya untuk soalan C, di mana Y lebih kecil daripada 6, Y lebih kecil daripada X dan X tambah Y sama dengan lebih kecil daripada 6, dipenuhi oleh nampaknya cuma A sahaja, kawasan A. Dan akhir sekali, kita nampak di sini, sini dipenuhi oleh D sahaja. Ini ada D, ada D. Jadi jawapan yang soalan D ni, di mana kawasan yang memenuhi Y lebih besar daripada 6 dan Y lebih besar daripada X dan seterusnya X tambah Y lebih besar daripada 6 cuma kawasan D sahaja. Okey, jadi itu sahaja untuk praktiskan diri 6.2B.